Approaching, approaching. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Okey tu. Alhamdulillah. Aku jangan pergi. Aku jangan tak stop pun. Nampak sengit dah sengit. Nampak dah sengit dah. Ha. Tu. Yeah. Ada bunyi, bhai. Ha? Ada bunyi. Ada bunyi seret. Ha. Ha. Kejap, padang api cepat. Saya lah. Dah. Ha, dah stop, dah stop. Oh,